bahagian siasatan kejahatan narkotik IPD Ampang semasa menjalankan Ops Ampang tahun baru 2021 berjaya tahan satu lelaki di kawasan Pandan Perdana Ampang Jaya. Dalam tahanan tersebut, kita telah menahan sebuah kereta jenis Nissan Sentra yang dipandu oleh suspek. Hasil daripada pemeriksaan terhadap kenderaan tersebut, kita telah menjumpai sebilah parang panjang lebih kurang 27 inci dan juga satu objek yang menyerupai pistol warna hitam bertanda Sig Sauer beserta dengan magazin berisi 10 butir peluru hidup 9mm. Dan yang ketiga, kita juga telah berjaya merampas sebanyak 460 biji dadah disyaki pil ekstasi. Anggaran berat lebih kurang 225 gram. Hasil soal siasat, suspek membawa kepada tangkapan satu lagi lelaki dan juga satu perempuan di sebuah rumah di kawasan Pandan Perdana berdekatan dengan tempat suspek ditahan. Hasil siasatan dapati seorang suspek telah mengaku senjata api yang dijumpai adalah milik suspek yang digunakan bagi tujuan untuk perlindungan diri. Senjata api ini dibeli daripada negara jiran dengan harga sebanyak RM17,000. Tempoh pemilikan senjata api ini oleh suspek ialah sejak daripada tahun 2019. Manakala bekalan dadah jenis ekstasi diperolehi daripada kawasan sekitar Lembah Kelang. Kesemua suspek telah ditahan reman di bawah Seksyen 117 Kanun Prosedur Jenayah mulai 2 hari bulan sehingga 8 Januari 2021 untuk siasatan lanjut.